Dalam era globalisasi, retorik masih relevan dan digunakan oleh semua lapisan masyarakat. Menurut Kamus Dewan Bahasa edisi keempat, retorik ialah kajian teknik penggunaan bahasa yang berkesan dalam penulisan dan pertuturan. Retorik ini berfungsi sebagai seni pemakaian bahasa yang indah untuk mempengaruhi pendengar, seperti yang sering dilihat dalam pidato politik semasa pilihan raya. Sebagai contoh, pengerusi Pakatan Harapan menggunakan retorik dalam manifestonya sepanjang pilihan raya umum ke-15. Gaji telah meneliti 3 kajian lepas sebagai panduan dalam analisis retorik berdasarkan teori retorik pembujukan oleh Aristotle ke atas 2 teks ucapan politik. Kajian oleh Abdul Rahim 2022 menganalisis kaedah retorik dalam wacana kepimpinan Perdana Menteri Malaysia ke-9 memberikan tumpuan kepada cara pemimpin menarik perhatian dan sokongan audiens melalui kaedah rayuan. Kajian kedua oleh Zunaidi dan Alas 2023 mengkaji 5 jenis retorik dalam pengucapan sesadik semasa pilihan raya umum Malaysia ke-15. Juga membantu pekaji mengenal pasti jenis retorik yang digunakan. Kajian yang ketiga oleh Said 2023 iaitu meneliti strategi komunikasi dalam teks ucapan Muhyiddin Yassin. Juga membantu pekaji mengenal pasti ciri-ciri komunikasi berkaitan dengan retorik. Bagi kaedah kajian, pekaji menggunakan kaedah kuantitatif iaitu menurut Ahmad, kaedah ini mempunyai keupayaan untuk meneroka isu yang dikaji dan lebih mendalam dengan menggabungkan dan menyokong pelbagai sumber data. Pekaji juga menggunakan data sekunder iaitu melayari laman sesawang dan rujukan jurnal-jurnal berkaitan dengan retorik. Secara spesifiknya, para pekaji telah meneliti 2 teks ucapan politik iaitu teks 1, teks ucapan pembentangan usul kajian separuh penggal rancangan Malaysia kedua 2021 hingga 2025 oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar bin Ibrahim dan teks 2 iaitu teks ucapan Majlis Amanah Perdana setahun Malaysia prihatin oleh Perdana Menteri Tan Seri Datuk Haji Muhyiddin bin Haji Muhammad Yassin. Bella saya akan menerangkan tentang teori pembujukan yang diasaskan oleh Aristotle. Secara amnya, teori pembujukan ini diasaskan oleh seorang ahli falsafah Yunani iaitu Aristotle. Dan Aristotle menyatakan pandangannya bahawa melalui 3 kaedah ini iaitu ethos, pathos dan logos, keupayaan seseorang pengucap boleh dipertingkatkan dalam mempengaruhi audiens dan ia dikenali sebagai segitiga retorik. Hijin dan Walker telah mengambil inisiatif dalam membina kerangka teori analisis berdasarkan perolehan data sendiri dan telah memperincikan 3 kaedah tersebut disebabkan tiadanya prosedur analisis untuk komunikasi persuasif yang disediakan oleh Aristotle. Kaedah yang pertama iaitu ethos yang mentakrifkan tentang reputasi atau credibility penghujah yang boleh diserlahkan melalui penampilan, gaya dan bahasa tubuh penghujah. Ethos berkaitan dengan kualiti yang dimiliki seseorang yang boleh meyakinkan audiens menerusi hujahannya. Sebagai contoh, seseorang yang mempunyai latar belakang akademik yang mengagumkan berketerampilan kemas dan segak dan menampilkan gaya bahasa yang profesional mempunyai kemampuan untuk meyakinkan audiens dan pengucapannya berbanding seseorang yang berketerampilan sedikit, latar belakang yang tidak mantap dan lebih menggunakan bahasa-bahasahan dalam hujahannya. Kaedah yang kedua iaitu pathos yang menerangkan kesan emosi dalam hujahan terhadap pendengar iaitu penghujah yang menggunakan gaya bahasa yang mampu merangsang emosi dan imajinasi audiens. Pathos banyak digunakan dalam propaganda yang bertujuan untuk memonopoli manusia-manusia idea dan teknik ucapan. Teknik-teknik seperti analogi, metafora dan nada suara yang dinamik mampu meninggalkan kesan signifikan kepada emosi audiens. Kaedah yang ketiga iaitu logos yang menerangkan logik atau alasan. Logos lebih memfokuskan kepada logik seperti fakta atau idea berbanding meninggalkan kesan emosi kepada khalayak. Penguasaan dalam elemen logos memerlukan penghujah untuk memahami tentang isu yang hendak dihujahkan dan mampu menyuarakan fakta-fakta atau penyelidikannya untuk dalam memastikan bahan-bahan tersebut mampu menyokong hujahnya dan kepenggunaan logos boleh dilihat semasa sesi perbahasan Parlimen di Dewan Undangan Negeri. Dalam jadual 4.01, teks 1, perenggan ke-138, ayat 1 dan baris 1 hingga baris 4 menunjukkan penggunaan kaedah retorik etos menerusi petikan dalam teks 1 iaitu kerajaan sebagai sesebuah kerajaan yang cekap dan tangkas mesti bekerja untuk memenuhi harapan rakyat.
Perkataan frasa tersebut jelas menunjukkan karakter pengucap menekankan bahawa kerajaan yang sekarang cekap dan tangkas melakukan pekerjaan mereka untuk memenuhi harapan rakyat yang dapat menarik perhatian audiens tentang kesungguhan yang ditunjukkan oleh kerajaan merupakan bukti wujudnya elemen etos. Itu pemulihan data yang kedua daripada teks satu juga menunjukkan wujudnya elemen etos dalam pujaan melalui teks politik ini. Hal ini disebabkan oleh menerusi ayat saya mengajak semua anggota dalam kerajaan termasuk anggota pentadbiran dan ketua jabatan memaparkan komitmen terhadap integriti dan keamanan. Ajakan kepada semua anggota kerajaan untuk melaksanakan tanggungjawab menunjukkan kesediaan untuk bertanggungjawab secara moral dan etika yang merupakan bukti wujudnya elemen etos. Terusnya, jabatan data yang ketiga turut mempamerkan elemen etos melalui teks politik. Menerusi ayat sebagai kerajaan prihatin rakyat, cabaran utama dalam mengurus krisis ini dengan penggunaan frasa kerajaan prihatin rakyat menunjukkan kerajaan menggambarkan dirinya sebagai entiti yang peduli dan bertanggungjawab terhadap kesejahteraan rakyat. Ini menunjukkan sifat empati dan komitmen terhadap kebajikan masyarakat yang menjadi bukti wujudnya elemen etos. Sekali, data yang keempat yang ditemui menunjukkan penggunaan kaedah etos dalam teks menerusi ayat dengan sokongan para frontliners, penjawat awam, pasukan keselamatan. Dengan penggunaan frasa sokongan para frontliners dan penjawat awam menunjukkan pengucap mewakili kerajaan meluahkan rasa terima kasih kepada frontliners dan masyarakat menunjukkan penghargaan dan pengiktirafan terhadap usaha kolektif yang memperkuat hubungan dan kepercayaan masyarakat terhadap kerajaan. Kesemua elemen ini menyumbang kepada pembinaan etos yang kuat di mana kerajaan digambarkan sebagai entiti yang berempati, bertanggungjawab, cekap dan berterima kasih yang bertujuan untuk meyakinkan rakyat tentang kemampuan dan komitmen mereka dalam menghadapi krisis. Dengan merujuk kepada dapatan jadual 4002 tentang yang diperoleh daripada teks 1 pada perenggan 12 ayat 1 dan 2 dan baris 1 hingga 4 telah memaparkan elemen patos dalam teks politik tersebut. Ayat yang membuktikan elemen patos ialah menoktahkan kemiskinan tegar, menyelesaikan masalah asas prasarana dan keperluan asas rakyat. Hal ini disebabkan oleh pujaan ini cuba untuk mengambil hati rakyat dengan menaik tarafkan kemudahan sedia ada dan mempengaruhi emosi audiens yang beranggapan kerajaan peka dan prihatin terhadap rakyat. Selain itu, pemerolehan data yang kedua daripada teks 1 perenggan 74 ayat 1 dan baris 1 hingga 5 juga antara bukti yang menunjukkan elemen patos dalam pujaan melalui teks politik ini dan buktinya ialah kerajaan memahami masih banyak perniagaan yang belum pulih sepenuhnya seusai pandemi COVID-19. Hal ini dikatakan demikian kerana penggunaan kesan emotif dengan menunjukkan sikap kerajaan yang memahami situasi peniaga-peniaga dalam negara yang masih tidak stabil walaupun berakhirnya pandemi COVID-19 yang menyebabkan rakyat merasakan pihak kerajaan peka akan situasi yang dialami oleh rakyat. Seterusnya, dapatan data yang ketiga daripada teks 1 perenggan 37 ayat 1 dan baris 1 hingga 3 mempamerkan elemen patos melalui teks politik dan contoh yang boleh dikemukakan ialah masih ramai lagi yang menanggung kesusahan. Hal ini disebabkan oleh ayat hujah-hujahan ini juga jelas menunjukkan sikap mengambil berat terhadap rakyat yang mengalami kesusahan semasa pandemik COVID-19 dan peka bahawa saluran bantuan adalah tidak mencukupi. Akhir sekali, data yang keempat yang ditemui pada teks 2 peringkat 44 ayat 2 dan baris 1 hingga 4 jelas menunjukkan penggunaan kaedah patos dalam teks ini dan contoh yang boleh dinyatakan ialah keprihatinan kerajaan dan hasil kesungguhan serta kecemerlangan Kementerian Kesihatan Malaysia. Hal ini demikian kerana hujahan tersebut juga menyatakan keprihatinan kerajaan terhadap rakyat sebagai elemen patos yang berkemampuan dalam menyediakan perkhidmatan kesihatan yang sempurna kepada rakyat. Berdasarkan data pertama daripada teks 1, bagian 16 ayat 2 dan baris 2 hingga baris 4 menunjukkan unsur logos ada dalam ayat berikut dengan merujuk pada data yang spesifik daripada Indeks Pembangunan Manusia, SDI 2021. Indeks Pembangunan Manusia SDI menunjukkan pencapaian Malaysia dalam konteks pembangunan manusia yaitu pada tanggal ke-62 daripada 141 buah negara. Hal ini demikian kerana data ini diperolehi daripada sumber yang sahih seperti portal rasmi Parlimen Malaysia. Selain itu, data kedua daripada teks 1 perenggan 119
ayat 1 dan baris 1 sampai baris 3, unsur logos 4 dikenal pasti di dalam ayat kenaan dengan merujuk pada fakta yang dikemukakan oleh pertumbuhan mangsa-mangsa satu PBB. Di dalam ayat ini, pertumbuhan mangsa-mangsa satu PBB menggambarkan Malaysia sebagai satu negara benua, yaitu apabila petusan penduduk berusia 65 tahun ke atas mencapai 700 daripada jumlah penduduk. Hal ini menjadi salah satu elemen logos kerana data yang berbentuk statistik menunjukkan pemerolehan data menggunakan kaedah penyelidikan yang tepat. Seterusnya, data ketiga daripada teks 2, perenggan 16, ayat 2 dan baris 3 sampai baris 6 menunjukkan unsur logos hadir di dalam ayat berikut dengan merujuk pada fakta dan statistik yang diberikan oleh laporan World Economic Outlook. Unsur logos dalam ayat tersebut terletak pada penggunaan data seperti kadar pertumbuhan KDNK dunia diunjuk kembali pulih pada kadar 5.5% dan perdagangan dunia berkembang pada kadar 8.1%. Hal ini dikatakan demikian kerana data KDNK dan data perdagangan dunia yang berbentuk statistik menunjukkan pemperolehan data menggunakan kaedah pengiraan yang terperinci. Akhir sekali, data keempat daripada teks 2, perenggan 31, ayat 1 dan baris 1 sampai baris 4. Unsur logos hadir dalam ayat berikut dengan merujuk pada fakta dan statistik ratusan yang dinyatakan oleh International Institute for Management Development, IMD, World Digital Competitiveness Ranking 2020. Unsur logos di dalam ayat berkenaan terletak pada penggunaan statistik seperti kedudukan Malaysia ke-62 dan skor competitivity digital negara iaitu pada kadar 82.39%. Hal ini kerana data kedudukan negara yang berbentuk statistik diperoleh melalui kaedah pengumpulan data yang menyeluruh. Secara kesimpulannya, terdapat penggunaan logos, pathos dan ethos dalam teks ucapan Datuk Sri Anwar Ibrahim dan Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam kajian ini. Kaedah retorik logos dan ethos digunakan oleh kedua-dua ucapan untuk menyokong perbincangan dengan data dan fakta, manakala pathos untuk menarik perhatian pendengar melalui cerita inspiratif dan kisah yang cabar, dan logos untuk menunjukkan bahawa pembicara adalah jujur. Akhir sekali, gabungan kaedah retorik ini digunakan dengan berkesan untuk menyampaikan mesej, membina kepercayaan dan mendorong sokongan rakyat terhadap agenda yang dilakukan dalam politik, serta untuk mencapai visi dan misi masing-masing dalam sebuah parti politik.